Demam denggi antara pembawa maut. Popular di Malaysia pelbagai usaha dan juga kempen kesedaran akan bahayanya demam denggi telah pun dibuat. Namun ia masih lagi menjadi antara penyakit pembawa maut yang popular di Malaysia. Sejak Disember pada tahun lepas hingga April tahun ini sebanyak 38000 kes telah direkodkan dan negeri Selangor adalah penyumbang kes paling tinggi sekali. Jadi hari ini kami di Hello Doktor akan fokus lebih kepada pencegahan demam denggi di kalangan anak-anak kita khususnya dan juga untuk ibu bapa betul-betul memahami apakah dan bagaimanakah demam denggi ini boleh membawa maut. Okey dengan itu kami ingin menjemput Uh, seorang pakar nefrologi dan juga perubatan dalaman Dr. T. Kalai Selvam dan juga seorang bapa Encik Yushriman Yahya. Jadi silakan. Hello. Sila duduk Doktor. Come, come, have a seat. Welcome to Hello Doctor. Yeah, so, nak panggil Dr. Kalai? Boleh. And juga Encik Yush? Panggil Yush. Yush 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 pembeli. Okey, nama nama popular, oh. nama famous. Okey, doktor. Yeah. Um so kita nak tahu ya, ramai tahu demam denggi ini sebenarnya dibawa oleh nyamuk uh, nyamuk edis yeah. dan dikatakan uh, nyamuk edis ada membawa empat jenis virus sebelum ia boleh berjangkit melalui gigitan. Boleh tak doktor jelaskan? Ya. Yeah. Betul. Uh. Uh, um denggi merupakan uh, penyakit yang dibawa oleh uh, mosquito, mm uh menyamuk. -uh. And uh, memang ada empat jenis virus. uh, kita namakan serotypes. Eh. Okay. Uh, dia dia kata dengue, de, uh, D E N V uh -huh. type 1, 2, 3, 4. Okay. Uh, ada empat jenis uh -huh. virus tu dan okay. um, uh, dalam setiap tahun uh -huh. kita tahu uh, memang empat-empat uh, ni virus ni boleh Dikesan di mana-mana. Uh, di uh, di uh -huh, uh -huh. uh, dan uh, denggi ini dia berlaku lebih kepada uh, tropical area okay. yang kawasan panas. Uh -huh. uh, dan uh, di Malaysia memang uh, uh, pasal kita punya musim macam tu. Mhm. Ah we are seeing that. Uh -huh. And um apa yang berlaku um, setiap kali seorang tu kena. Uh -huh. Type 1 katakan uh -huh. Uh -huh. dia akan ada imunisasi uh, protektif imunisasi okay. sepanjang hidup dia untuk right. virus tu okay. type 1 tetapi okay. dia akan ada partial uh, separuh uh, imunisasi uh -huh. untuk virus yang lain. Oh, so okay. uh, bila seorang tu kena uh -huh. kali kedua uh -huh. itu kita risau dia akan jadi lebih serius. So maknanya dia boleh kena sekali, dia boleh kena kali kedua juga. Yes. So kalau, maksimum berapa kali kita boleh kena ni? Yang ah. ada yang dalam kes yang pernah ada ada tak tahu? Uh, saya pernah tengok sampai dua tiga kali. Ya, yeah, wow. we have seen. Ya, yeah, we have seen. So ada tak uh, kesan sampingan yang jadi pada orang tu selepas kena tiga sampai dua tiga kali? Uh, I think um, virus dia punya pattern tu sama, uh -huh. tetapi bila dia ada record. Uh -huh. uh, Infection tu uh -huh. dia akan ada lebih antibody, so kita okay. kena lebih kena careful uh -huh. bawa ke hospital dan uh -huh. kita tahu uh -huh. dia akan jadi lebih serius severe dengue. Okey, yeah. yang penting kita kena cepat detect cepat kan? Yeah. Ha so a uh, Cik boleh Encik Yusri ceritakan tentang pengalaman yang uh, ada pada kehidupan Encik Yusri Tak tahu anak kena kan masa yeah. tu umur 8, 8 bulan. bulan. Yeah. Boleh cerita tak macam mana dia boleh terkena dan pada usia berapa tahun masa itu Okey, uh, pada usia 8 bulan Uh, kita tak dapat nak detek sebenarnya uh, sebab dia demam biasa then, bila, uh, bila mm. dia minum susu Ish. dan muntah sekali dengan darah ha huh. dan kita bawa ke klinik uh, swasta dan kita bawa dia so refer ke GH bila pergi ke GH pun ambil masa yang panjang juga untuk mm. detek dan yes. uh -huh. dia orang buat macam-macam kajian dengan untuk nak tahu apakah sebenarnya demam ni yang menyebabkan darah dan start keluar kat telinga, hmm. kat huh. hidung oh, ainyo ha, masuk stro dan sebagainya kan and then ah uh, then start bila darah keluar daripada ni gambar baby ah ya? ha, oh. ni ni sehari sebelum dia muntah darah tu ah oh. ha ni sehari sebelum oh so, ha, ni dia... sekarang oh ni sekarang dah besar dah she's oh. a doctor now yep going to be oh going to be a doctor wow. ha, ni memang so, darah keluar ikut mulut hidung telinga dan lubung. iya yeah, everywhere everywhere yeah then after that dia akan keluar kat uh, ruang-ruang uh, rongga bintik-bintik bintik tu start. Bintik -bintik tu yang itu yang bilang... yang paling climax lah yang tu paling, paling kita dah okey this is dengue. Oh. between that kita ada perbincangan dengan between kita orang dengan pihak hospital dengan doktor mm -hmm. semua mm -hmm. bila kita bagi tahu sebab di kawasan Shah Alam tu ada kes. Mhm. Mm ah uh, dan baru okey kita pergi ke arah untuk check dengue pula dan baru betul. Dan oh. dia then bila dah darah keluar dan uh, so ICU mm -hmm. Dua minggu, yeah. koma seminggu lah. Ya. Yeah. Masa tu, Masa itu memang macam manalah nak tenangkan diri sebagai seorang bapa, -bapa ha. ataupun ibu kan. Ya, ya. So, kenapa doktor dia sampai keluar ikut kulit? Ya, The, um, very typical kita tengok uh -huh. denggi ini dia menyebabkan um, uh, term dia vascular permeability. Okay. Maknanya uh, urat darah uh -huh. dia akan jadi lebih telus okay. untuk nak berdarah so oh, itu yang kita nampak dia uh, memang uh, selalunya kita nampak ruam uh -huh. ruam pada badan uh -huh. ya yeah. yeah. dan bila berlaku um, pendarahan kecil uh -huh. macam PTK kita namakan dia uh -huh. PTK ada setengah pesak pesakit yang kita tengok dia akan ada um, muntah uh -huh. dia keluar darah uh -huh. sometimes um, batuk dia akan Keluar hidung uh -huh. darah dia uh -huh. sometimes uh, bila dia berkumur okay can uh, yes bleeding okay. in the gums in the and what? Ya. yes okay so sekarang ni ah uh, kadar kematian daripada yes. kes denggi ni banyaknya berlaku pada kanak-kanak ataupun dewasa alright now um kita tengok kita punya trend ah uh -huh. uh, satu sudah bagi tahu it's uh, urban cases uh -huh. Uh -huh. almost 70 uh -huh. to 80% eh uh, uh, denggi di Malaysia uh -huh. didapati di kawasan perbandaran okay. ya uh, di mana kita tengok ramai populasi uh -huh. dia uh -huh. and kita tengok dia lebih cenderung daripada statistik kita tu about um, more common uh, pada dewasa okay uh, more than 15 years old okay um, dan kita pun nampak uh, dia punya tahap um, um, the mortality rate uh -huh. um uh -huh. Uh, kematian tu lebih cenderung kepada dewasa, dewasa. compare to kanak-kanak. Uh, Kenapa ya? Uh, I think uh, untuk dewasa tu kita nampak dia punya involvement tu uh -huh. lebih kepada multi organ. Bila okay. dia dia pergi pendarahan uh -huh. dia akan melibatkan bukan sahaja di luar uh -huh. pendarahan di dalam. Okay. dan uh, organ penting macam ah uh, sometimes buah pinggang, uh -huh. uh, um, jantung, uh -huh. um even uh, paru paru uh -huh. boleh berlaku pendarahan wow internal uh. bleeding pun ada yes yes, yes. so uh, selepas once uh, usually selepas 2 minggu baru baby uh, siapa nama baby tadi yes shahira shahira macam uh. uh, mana dia punya uh, improvement dia nampak dia gradually macam mana dah start start mula minum atau cuba cerita okay. tak selepas uh, Masa daripada koma tu uh, last 3 days tu uh -huh. doktor cakap memang tak ada harapan dah sebenarnya Oh. Uh. Ha, sebab perut dah bengkak, hati dah bengkak, urat-urat semua dah naik. Nampak. Kita angkat kat IC pula masa tu uh -huh. kan. So doktor punya advice, dia bahasa Chinese doctor, yeah. Dia dia advice kata uh, usaha ikut uh, lain lah dia uh -huh. katakan. Jadi uh -huh. Yeah. tu untuk uh -huh. Yeah. lebih ke agama dan sebagainya. Uh -huh. Then we for uh, wow. kan, solat ajar, puasa. Yeah. Yeah. Then day 4 tu dia bangun. Yeah. Oh. tapi banyak bagi air zam-zam dengan air air, air isotonik. Yeah. Uh -huh. Sebab bibir dia dah pecah, dia tak boleh minum. Kita sapu yeah. jelah kat kat mulut betul, tu. Betul. Kan. Ha. Uh, saya dia bangun. Dia bangun sebab in between uh, dalam masa seminggu tu sebelah katil tu pun ada juga patient dengue juga. Yes. Oh. Dan wow. dia pun tidak berjaya. Yeah. Oh, dia tidak berjaya. Yeah. Orang dewasa. Yep. Yeah. Oh. Wah, kanak-kanak ada chances lagi tu survive. To survive, yeah. To survive. Oh, they, okay. They, yeah. All right. Fresh antibody. Right? Yes. Uh, yeah, yeah. Yep. Provided kan dia masa tu yeah. dia ada menyusu badan. Yeah. Oh, okay. Alright. So, uh, sekarang ni anda sudah faham kenapa dan bagaimana penyakit demam denggi ini boleh membawa maut. Uh, semua takut. Seterusnya, uh, semua memang akan takut. Saya pun sebenarnya akan yeah. takut juga. Yeah. Seterusnya, anda perlu tahu dan faham bagaimana hendak kenal pasti dan bezakan jika anak kita mengalami demam biasa ataupun demam denggi. Semuanya selepas ini. Selamat kembali ke rancangan Hello Doktor bersama dengan kami di sini membincangkan tentang demam denggi. Baiklah, sekiranya anda semua ada soalan ingin bertanya kepada kami ataupun doktor ataupun pada Cik Yusri kat sini, anda semua boleh hantarkan soalan-soalan uh, anda ataupun komen di poster Hello Doktor di TV3 Malaysia dan juga telefon kami di 03-5569-2533. Okay? Ataupun tinggalkan komen anda di Twitter, di Facebook dengan hashtag Hello Doktor. Dan sekarang ini mari kita lihat dulu tanda-tanda demam denggi yang boleh ile pada bayi dan juga kanak-kanak. Jom kita tengok. Demam panas, hidung berair, batuk. Okey, doktor, dekat sini I tengok eh. susah tahu sebenarnya nak bagi tahu sebab dia sangat dia sangat generic. Yes. Okey, dia sangat um, uh, common benda yang macam okey demam fine, demam, uh, lepas tu uh, hidung meleleh tu ingat sesama. lepas tu batuk ingat batuk, lepas tu kurang selera makan. Confirm budak demam yes. semua, semua memang kurang selera makan atau sakit perut ke kurang selera makan. Yang paling kuat di eh, situ nampak situ adalah ruam. Yes. Jadi Um, adakah apabila kita nampak lebih daripada tiga tanda itu dah boleh kita nak pang, nak sahkan itu adalah denggi macam contoh okey demam lepas tu dia batuk dia sesema itu pun dah susah dah itu ingatkan demam batuk sesema je ya, <laughs> kan lepas tu kalau dah kurang makan tu je adakah dekat dengan situ tu kita dah boleh macam okey kita kena betul-betul bawa pergi hospital ini. Bawa, bawa pergi klinik you know what is the indicator yang kita boleh cakap this is dengue alright Takut nanti bila dah sampai ruang tu dah macam dah dah ya dah teruk. a bit uh, yes betul ya. um very common question mm. um kita tengok uh, beza dia mm. untuk kanak-kanak dengan dewasa mm. adalah satu kanak-kanak tu dia kita nampak dia punya tu uh, simptom dia lebih kepada apa respiratory tract okay. daripada daripada uh, jangkitan kuman daripada hidung Uh, Teka tak uh -huh. selesema so uh semua -huh. macam yang bagi tahu. and uh, ada kalanya naik ruam. Uh -huh. Tapi ruam tu boleh jadi virus yang lain. <laughs> uh -huh. So okay. so uh, dia tak spesifik. Uh -huh. Sama macam adult. Adult uh -huh. pun uh, dewasa lagi tak spesifik. Dia oh. akan jadi um, demam, Biasa sakit, je. sakit oh, badan, sendi. sakit sendi uh ruam uh kadang-kadang rasa loya muntah um cherry so bila dia tak spesifik itu kita nampak sebagai satu tandanya mungkin bukan satu local problem satu okay. mungkin dia lebih kepada uh, penyakit kuman yang boleh menyebabkan semua terutamanya di Malaysia uh -huh. denggi so uh, kalau kata nak tahu itu adalah denggi ataupun tidak adalah melalui uh, Ujian darah. Ujian darah. Yes. Ya. Senang aja habis cerita bawa pergi hospital, bawa pergi uji buat uji darah lah. Tapi ya. kalau kata baby tu 8 bulan. Hmm, macam mana? Mengambil itu? lebih kurang 30 kali sehari. Ya. 30 kali sehari. Ambil darah. Ambil darah. Sampai kepala dia kena cukur belakang ni. Semua tempat yang ada uratlah. Kenapa sampai banyak sekali ha, tu? Sebab dia dia, dia nak check sebab dia tak boleh nak detect denggi tu. Wow. 30 kali. Ini. 30 kali itu semua tempat baru tempat, tempat fresh tempat baru ha so, eh. kepala dia cukup belakang ni belakang eh, lagi ada pelipat lah ha, -ha, ha. trauma tak ada lepas tu baby Uff. dia nak dia, jumpa dia, doktor ke apa dia, ke dia tak boleh tinggal seorang dia ya lah. ah, dia takut dia tak percaya yeah. dah Okey tapi sekarang dia okey. Ya, yep, tinggal dia kat Kelantan kat Yusof. <laughs> Belajar sini. <laughs> dia, dia okey dah besar. Dah balik, dah <laughs> habis grad so boleh balik. Wah, uh, so berapa berapa lama keseluruhannya <laughs> macam tadi Haji Isri cakap dia 2 minggu kan? Yep. Untuk dia kembali sedia kala ceria seperti kanak-kanak lain? Lepas dua, tiga tahun. Ha, serius? Eh? Hmm. Itu yang saya dengar. ya Orang cakap kan, kalau kata orang kena demam denggi, dia dua tahun baru dia rasa dia punya normal self. Dia, dia rasa macam diri dia sendiri. Kadang-kadang yep. dia kata sendi dia sakit, tulang dia sengal-sengal. Yep. So, kanak-kanak bayi pun sama juga. Dan dia sangat-sangat sensitif. Ah, ha, sensitif. cakap sensitif tu, sensitif macam mana? Sensitif dari segi perasaan berasaan atau perasaan lah, kalau kita macam nak marah dia ke apa, kita tegur, hep pun dah dia nangis. nangis. Ha, dia oh. tak boleh tak boleh tak boleh trigger benda-benda macam tu. Wow, oh, daripada hmm. tak pernah cakap sampai lah, yeah. dah bercakap barulah dia jadi diri dia sendiri. Oh, okey. So kenapa kesan-kesan tu tinggal lama kat dalam badan kita doktor sampai dua tahun? I, um, okay. Um, very unfortunate um, okay. untuk abang Yusri. Yusri ah uh, because the child dia kena masuk ICU mm -hmm. then uh saya faham um bila doktor dia kena kerap ambil darah mm -hmm. tu i think dia nak pastikan supaya keadaan uh, keadaannya under control yeah so uh, we can try to manage uh from each taking time okay so um yang tu mungkin boleh menyebabkan trauma trauma yeah. trauma pada seorang yang melalui ICU mm -hmm. especially yeah. uh untuk baby macam tu. Mm -hmm. ya, setiap kali sentuhan dia akan rasa Takut. trauma. Yes. Yeah. yes. 30 times. Yes. So itu akan uh, menyebabkan kekal mm. dia punya pemikiran tu. Betul. Ya so that is a trauma, mm. emotional trauma. Mm -hmm. Uh tapi in adult dewasa. Mm -hmm. Uh we know the um, even biasa demam denggi eh uh, dia punya symptoms yang kita kata post viral uh -huh. symptoms tu uh -huh. selepas, selepas eh? jangkitan kuman tu uh -huh. dia akan ada sometimes up to 2 weeks 3 weeks months even years. yeah probably years uh, -huh. uh so um it's looks like a traumatic okay. incident that they have to go through uh -huh. okay alright. right so uh, sekarang ini kita ada pemanggil kita nak jawabkan yeah. soalan. hello hi hello hello hi Hai. Apa khabar? Hai. Hai, Haida. hai uh, saya nak tanya soalan pada doktor. Yes, ya, ya. teruskan. Okey, saya pernah kena demam denggi and it, it was quite bad. Ya. Um, I was warded to HDU for three days. Oh dear. And then platelet reading uh, gone to one, only one. Wow. Lepas tu, yes, yeah, only one. <laughs> saya punya soalan, uh, Adakah kerarangan kalian untuk saya dapat ini in future lebih besar dan ah uh, saya ada dengar doktor cakap second round if I got dengue again dia akan fatal. Adakah itu betul? Okey. Okay. okay. Alright. Itu ha, saja dah ya. Okey, yeah. thank you Ida. Okey. Thank you. Ya. Thank you Ida. Um untuk jawab soalan pertama, hmm. I think she was asking uh, boleh tak kena hmm -mm. kali kedua Barangkalian tu ha denggi um, tak? Uh, saya rasa mosquito tak kira hmm uh, orang trak, uh, trak lah. so okay. dia i think is very likely uh -huh. macam orang biasa boleh kena uh -huh. tetapi okay. if you kena demam denggi yang kali kedua uh hmm -huh. i think um you have to highlight kena bagi tahu doktor uh -huh. yang you pernah okay. kena demam denggi sebab possibility dia kena lebih telus penjagaan dia ah uh -huh. uh, in the ward uh, untuk ha. bagi you tak ada komplikasi. Okey. Yeah. Lagi lagi yeah. roommate lagi penjagaan tu lagi teliti. Teliti. Yes. Okey. Yes. So yes. itu sajalah. Yes. So, Tapi tak yeah. not but she dia tanya tadi adakah iyanya akan jadi fatal? Fatal, if ha. you ask me. membawa kematian. kematian. Um we our target in Malaysia uh -huh. kurangkan fatality aka okay. kematian daripada demam uh, demam denggi. Okay. So I think um, very important uh -huh. it's to highlight to the doctor uh -huh. as long as dia akan bagi tahu uh, dia rawat dia dengan baik besar kemungkinan hmm. fatality itu kurang. Okay. Because we have seen people two or three times. agak susah juga sebab dalam masa beberapa bulan dah 38,000 kes denggi. Exactly, That's a bulan. lot. Hmm. Betul tak? So apa aja uh, you buat selepas dapat tahu dah trauma? You tengok anak trauma, anak tu trauma, itu satu hal juga lagi. Apa yang you lakukan selepas itu untuk memastikan anak-anak yang lain ataupun dia tak kena lagi? Yang paling utama yang saya buat kelambu, nampak, nampak hmm. macam yes. macam nampak kampung macam, kan. Yes, kan, yes, kan? Ha, tapi sangat-sangat efektiflah. Hmm. Kelambu zam-zam, air -zam, isotonik. Mana hmm. demam sikit pun bagi hmm. yang tu dulu. Oh okay. Ha saya saya lebih suka macam saya nak kurangkan nak bawa ke kecemasan. Kita tokat sana pun ramai. Betul. Dan ada macam-macam penyakit exactly. pun yang Betul. boleh Betul. pergi pun. Dia tengah lemah juga yeah, masa tu. Ya dan ha. body dia kurang sangat yeah. masa tu kan. So kita buat dulu sebagai ibu apa kita buat dulu. So hmm. tengok sikit pun hingus ke apa kan. Bagi dulu. Kan hmm. ha, bagi air isotonik, zam, zam so malam-malam, so dalam kereta pun kita on travel mesti ada kelambu. Hmm. Ah, ha, kelambu tu. Ya, sebab you dah traumatize sangat-sangat dah tu. Itu sebab dah kisah. Sebab macam doktor kata kan, tadi budak tu 8 bulan dia tak boleh nak beritahu tahu. Yeah. Dia menangis. Yeah. Dan dia menangis pun suara dia Ujung aja. Halus. Ya. Halus dah, dah, sangat, dah, sangat dah. dah. Dah tak terdaya. Dia tak terdaya. Dia nak beritahu tahu kan. Oh, siannya saya. Pilu rasa saya. <laughs> Jadi kalau boleh kita ibu-bapa dekat luar sana tu termasuk dengan saya kita belajar daripada eh uh, kisah daripada Encik Yusri ini sebenarnya. Okey, Dr yeah. uh, apa demam denggi ini dia ada tiga fasa. Yes. Betul? Dia ada fasa demam, yes. fasa kritikal dan fasa pemulihan. Yes. Okey, boleh tak Dr terangkan tanda-tanda yang dilalui pada setiap fasa itu? Alright. Biasanya fasa demam mm. very clear mm -hmm. uh, about 2 to 7 days. 2 okay. hingga 7 hari, ya. Okay. Yeah. Okay. Um uh, masa tu biasanya dia ada symptoms uh unspecific, yang macam saya dah bagi tahu mm -hmm. demam rasa loya Batu lah, batuk selsema sesemur. ha uh, uh, tak uh, se selera makanlah yes. okey some small number mm -hmm. small number yeah. yang mungkin akan ada sedikit uh, pendarahan pendarahan uh, maknanya naik ruam well mm -hmm. uh, like uh, petiki mm -hmm. uh, some people untuk adult mm -hmm. untuk adult um, mm. kita pernah tengok sometimes uh, dia ada pendarahan dalam Uh, dia punya mucosa, membrane uh -huh. dia dalam throat uh, hidung uh, macam uh -huh. tu ya so that's uh, even for adult male uh -huh. untuk perempuan uh, um, kita pernah tengok uh, sometimes dia ada uh, macam period uh, uh -huh. so uh, bleeding tendency okay. untuk period tetapi dia bukan massive All bukan right. bukan nak pakai okay. pad semua okey ya yeah. so pendarahan mungkin boleh berlaku um pada masa tu that uh -huh. is uh, fibral phase uh -huh. masa kritikal uh -huh. sangat penting uh -huh. di mana kita tahu um masa tu tak ada demam uh -huh. dia berlaku uh, bila tidak ada demam ya okay. dan uh, biasanya kita rasa uh, penyakit lain tak ada demam nampak okey uh -huh. tetapi untuk demam denggi bila tidak ada demam bila demam dah susut itu waktunya kritikal Kritikal tu 24 jam hingga 48 jam. doing hingga... it serious Yes. Dua hari saja? Yes, kita yes. Kita fasa demam tu seminggu tu dah baik tu. Oh, dah baik demam dah. Okey. Ha. Padahal tidak. Itu time critical ya? Ya. Yes. Oh, oh yeah. wow, yeah. round two masuk yeah. kan yes. second round, yes. dia up sikit level game tu. Wow, you serious? Yes. Yes. Itu itu fasa kritikal kita ada satu hari atau dua hari saja selepas seminggu demam. Yes, about two three days sometimes some people must start to have once tak ada demam dia dah mula fasa kritikal tu. Okey. So, so apa yang berlaku pada fasa kritikal tu? Very important kita nampak masa tu uh, dia punya uh, air dalam badan tu dia mula boleh berkurangan right. dan masa tu uh -huh. yang saya dah bagi tahu vascular uh -huh. uh, permeability ya uh -huh. maknanya dia punya urat dalaman uh, uh, akan uh -huh. jadi lebih um telus maknanya dia cepat ber berdarah. Okay. Uh, okay. itu yang boleh berlaku kita kata demam denggi Alright. berdarah. Uh -huh. Kalau kita tak careful dengan uh -huh. dia punya um, air volume dia. Okay. Uh, dan kadang-kadang boleh menyebabkan demam denggi uh, shock uh -huh. uh, denggi shock syndrome. Ah wow. uh, okay. so itu boleh menyebabkan um kematian okay. Waktu critical tu. Waktu critical, okay. Yes, dan. Mm -hmm. Yeah, yeah. And of course, lepas tu kita ada uh, fasa pemulihan di mana darah yang kita dah air yang kita masukkan semua tu dia absorb balik mm -hmm. dan dia akan jadi uh, uh, recovery lah, mm -hmm. mm -hmm. uh, recovery okay. balik. Oh wow, minta-minta tak ada siapa lagi yang harus lalui keadaan-keadaan yep. macam ni dan kita nak kurangkan nombor yang sangat tinggi ni, okey. Okey, itu dia tadi penjelasan daripada doktor dan juga cerita daripada Encik Yusri dan sekarang ini kita berehat seketika. Selepas ini nanti kita akan bincang tentang cara dan rawatan yang kita boleh lakukan untuk anak-anak kita nanti. Terima kasih kerana masih lagi bersama dengan kami di Hello Doktor membincangkan tentang demam denggi. Okey kepada anda semua, sekiranya ada soalan jangan lepaskan peluang ini boleh telefon kami di 03 -5569 2533 ataupun tinggalkan komen anda di Instagram hello uh, uh, tv3malaysia di poster Hello Doktor. Uh, dan juga di Twitter ataupun Facebook dengan hashtag hello doktor. Senang je Semuanya letak hashtag ajalah. Kita akan nampak okey. Alright. So dekat sini ah uh, doktor sebenarnya kita dah bertemu dengan orang uh, orang ramai kat luar sana yang yeah. di mana mereka ada soalan yang ingin bertanya dengan doktor so yeah. kita teruskan dengan soalan kita pertama Alright. tanya doktor bersama dengan Hani ya yeah. pemulihan denggi itu makan masa yang panjang berbanding dengan sakit-sakit yang lain okey saya nak tanya doktor uh, betul ke uh, air kelapa tu um, boleh menyembuhkan denggi apakah langkah yang mencegahkan daripada denggi terutama sekali uh, melibatkan anak-anak. Okey, uh, nak tanya apa beza di antara demam denggi dan a uh, chikungunya? Bagaimana demam denggi boleh menyebabkan maut terutamanya kepada kanak-kanak? Kalau seseorang ni dah pernah kena demam denggi sebelum ni, uh, adakah risiko dia untuk kena lagi sekali? Ada. Okey, sesetengah daripada soalan tu kita dah jawab tapi kita akan cover sikit eh. Yeah. Jangan risau tu banyak soalan tu yeah, saya tengok okay. Bila tubi tubi datang tapi yeah. saya ada soalan-soalan Okey, kenapa pemulihan demam denggi makan masa yang panjang? Alright. Um okey. Dari segi pemulihan um fizikal mm -hmm. ya, uh, kita tengok dia uh, darah dia naik. Mm -hmm. uh, dan semua tu we think lepas satu minggu tu dah nampak By end of the recovery itu memang dah nampak semua naik uh -huh. tetapi dari segi emotional uh. dari segi um, trauma the tu. trauma that people uh, go through uh -huh. uh, itu yang ambil masa, masa yang lama, yang lama. Okay. so many times uh -huh. kena pok uh, kena yes. cucuk semua-semua tu uh -huh. uh, so they feel down uh -huh. okay so soalan kedua betul ke minum air kelapa boleh sembuhkan demam denggi ataupun ni sup ketam <tuk> Ha, -ha. ataupun ni apa da daun betik yes ha yes Alright. okay um there are inconclusive okay. Uh, reports okay eh kata tentang uh, sup ketam uh, -huh. uh some people um did um some frog soups. Oh, huh? uh, frog kata? soups, kata, soup kata, mm, okay. kata. Uh -huh. so even like uh, peria, uh soup peria, uh -huh. Uh, sup, uh, uh -huh. Uh, then of course, soup kata, ilang... kata ke sup peria kata? <laughs> uh, kata? uh, peria pun ada peria kata. so I, I don't know. Okay, so kata pun ada, ketam pun ada. Uh, but oh, I think, kata. Uh, but these are all um, um even coconut. Mm, tu mm, kata, mm, talking about volume uh -huh. bagi uh, air dan bagi untuk nak naikkan darah kuning ya, platelet, platelet dia. dia. Ya. Tetapi um apa yang paling penting untuk demam denggi uh -huh. adalah yes, kita tahu darah kuning akan turun. Uh -huh. Tetapi satu daripadanya adalah vascular permeability. Dia punya uh, urat Terlalu darah, darah kan? tu dia jadi lebih senang untuk nak berdarah. Okay. So that complication tu uh -huh. perlu ada air yang secukupnya dalam badan. Okey. So paling penting untuk kita sebenarnya uh -huh. adalah cukup hydration, okay. hydrasi. Itu. Uh -uh. So tak kira kalau uh -huh. you nak minum uh, coconut ke a uh -huh. uh, anything but um uh, the earlier methods are all traditionals uh -huh. yang kita kata um dengan cuba nak tambahkan imunisasi untuk nak naikkan platelet uh -huh. tapi dia punya uh, uh, importance tu dia punya um, vascular uh -huh. permeability. Okay. So maknanya hidrasi lah apa-apa yang penting nak try sup sup, apakah, sup uh, apa ke sup apa apa-apa sajalah sup nak try mungkin kita boleh cuba kalau nampak kesannya bagus alhamdulillah tapi yang penting jangan lupakan minumkan air ya. Yes. Okey kita ada pemanggil lah sebelum kita sambung ke soalan kita seterusnya. Hello. Hello. Hello Haya. Hi, hi Faris. Ya, yeah, saya. Hai Faris. Okey, teruskan soalan kepada doktor. Okey. Hello, uh, hello, hi. Yes, hi. Hi Faris. Ah, uh, hello doktor. Yeah. Okey, saya punya isteri sekarang ni dekat ICU. Oh. oh. Sebab okay. demam tinggilah. Oh. Ah, uh, tapi yang merisaukan saya dia sekarang ni tengah uh, bersalin. Eh, bersalin pula bersalin. mengandung. Oh, okey. Okey. Dia mengandung uh, dah cukup 9 bulan, waktu nak eh uh, bersalin dah. Alright. Oh, Okey, jadi sekarang ni ada tak apa-apa cadangan doktor ataupun doktor boleh bagi saya uh, cadangan untuk uh, perkara yang boleh saya usahakan untuk isteri saya pulih selepas mm -hmm. kecelaruan. Mm hmm, bagaimana nak apa menangani situasi ni eh? Ya? Okey. Ya ya betul. Baik baik okey terima kasih Faris. Thank you. Terima ya. kasih Faris. mengandung dah, yeah. dah due dah agaknya so, tu. Oh uh, yes. Oh dia macam mana doktor? Okay. Well, if so if you if you know dalam bidang apa yang dalam bidang doktor tahu doktor boleh explain. Yeah, no because kalau uh, melibatkan uh, kandungan mm -hmm. maknanya nyawa yang kedua mm -hmm. um, ini perlu multi uh, discipline. Mm -hmm. uh, maknanya kena ada doktor pakar perubatan yes untuk merawat dia kena oh. ada doktor pakar gaini uh -huh, obst uh, obstetrician, uh -huh. uh, pakar bersalin uh -huh. dan pakar anestesia ICU yeah. so maknanya dia kena uh, careful sebab uh, um, wanita mengandung ni dia tak sama uh, dia punya cara uh, demam denggi itu banding dengan orang biasa why so, uh. sebab dia ada dua Peredaran darah. Betul. So dia punya darah tu dia tak dia tak menunjukkan dia punya typical okay. uh, karakter dia. Yes. So dia akan jadi lebih difficult challenging ya. Eh? Uh -huh. uh, apa yang paling penting uh, kalau dekat ICU uh -huh. I think sama ada uh, kena deliver, uh -huh. kena bersalin sekarang ke tidak. Uh -huh. So uh, yang tu hanya doktor yang merawat Uh, boleh, menentukan boleh, menentukan dia. Dengan pendarahan uh, lagi. Dahlah yes. Ya. denggi juga senang berdarah. Ya. Oh my god. Okey, lepas tu. So, um, we know, <laughs> we know kalau uh, kita nak bersalin uh, dan waktu tu demam denggi berlaku. Uh -huh. Maknanya kuman virus tu tinggi. Okay. Uh, dan boleh merebak pada kandungan. kandungan. Okay. So, maknanya baby yang lahir tu kita kena Uh, tengok dekat ICU uh -huh. dan kena pantau uh -huh. dia tidak ada uh, dem uh, demam denggi yang disalirkan daripada. Okay, uh, But possible uh, untuk berjangkit pada baby. Yes, possible. Okay. Possible. Alright. So sekarang ni sebenarnya apa saja cadangan doktor mungkin juga sama juga dengan cadangan doktor yang yes. menjaga isteri yeah. uh, Faris dekat dekat hospital tadi. Yeah. Kami di sini doa supaya isteri Faris tadi selamat melahirkan baby dalam keadaan yang sangat sempurna dan juga tak ada apa-apa komplikasi kepada bayi dan juga isteri insya juga insyaAllah. Yeah. Okey dan uh, sambung kepada soalan tadi, apakah langkah mencegah denggi? kelambu. <laughs> Betul? Buangkan air-air takungan itu saya boleh jawabkan doktor. <laughs> kan, itu yang antara saya tahulah. Okey, pasang kelambu, pasang net dekat dekat tingkat-tingkat rumah, bersihkan kawasan rumah, buangkan sampah-sampah tanam, jangan ada air takungan, uh, bersihkan apa uh, pasu-pasu bunga lama ditelangkupkan, terbalikkan semua bekas-bekas, apa lagi? No, um I think this is very important. Sebab mm -hmm. satu yang kita tahu um, adalah um kita hidup Mhm. Uh -huh. Mosquito, nyamuk Aedes tu. Biasa hari? kita tengok about 7 to 8 days. Uh -huh. Ya. Apa yang berlaku, dia bertelur. Uh, akan bertelur dan uh, bertelur biasanya di um, um, takung, um, eh? bertakung, uh -huh. di wall, uh, uh -huh. dinding pada container uh, uh -huh. tu. Uh -huh. So daripada sana dia akan mula termendak. Uh -huh. Dah termendak dalam air itu dan uh, dia akan mula menetas mm -hmm. jadi lawa mm -hmm. pupa a mm ejentik -hmm. uh, uh, jadi uh, dan uh, mm -hmm. uh, last jadi nyamuk, nyamuk. Mm -hmm. Dan bila dia jadi nyamuk uh, dia akan mula pergi dan biasanya dia akan nyamuk edis ni dia hidup selama sekurang-kurangnya satu bulan. Oh. Yes. Uh, so uh, dan biasanya uh, nyamuk betina ya yeah, yes. yang Berisap. akan uh, sel darah um, hisap darah dan pergi ke dan uh, transmisi yes yes yes, yes. yes. atau binatang yang jantan tu pergi ke pokok kulit pokok yes. ya okey you right uh, so um when and berapa jauh dia boleh bergerak dia kita tahu dia boleh bergerak dalam mas uh, dalam 100 meter ke macam tu so uh -huh. very important now uh -huh. it's prevention uh -huh. prevention talking about uh, tempat yang banyak air bertakung. Dari segi air itu, hmm, sos kita, maknanya pasu kita masukkan ataupun kolam-kolam pergi semua-semua tu itu manusia. Hmm. Kita buat. Lagi satu adalah air daripada hujan. So sometimes ah uh, macam tayar, uh, macam all these things are there outside. So tempat yang banyak bertakung air itu we have to keringkan okey yes. keringkan okey a uh, beza demam denggi dengan chikungunya ya yeah. ya chikungunya yes yes okay what's that Alright. now um chikungunya adalah also we call it yellow fever okay now uh this is um dia ada tempat-tempat dia macam uh, sports dia, macam India uh -huh. uh, kawasan lain yang saya pernah tahu. Hmm. So in Malaysia, it's not so that common. Okay. Uh, memang kita tahu uh, cikukunya dengan dengue itu dia banyak overlap. Okay. Dia punya simptom lebih kurang. Nak lebih kurang, dekat kurang sama. semua. Ah, platelet, dah, apa, platelet drop. Put, okay. dia akan turun semua itu. -semu okay. So I think it's an overlapping uh -huh. uh, penyakit, tetapi uh -huh. dia tengok kawasan endemik dia. Okay. So lebih kepada kawasan mana ataupun balik daripada kawasan-kawasan endemik tu okay. we okay. suspect. sini so far tak ada eh. Ah uh, we maybe ada spotted Satu, tapi aha. Uh -huh. Maybe itu pun siapa yang dah travel balik ke sini yes, yes. Okay, so um, bagaimana demam denggi boleh membawa maut terhadap kanak-kanak? Ya. -kanak? Yeah. So yes. macam saya dah bagi tahu, mm. -hmm. Uh, very important is dia punya vascular mm -hmm. permeability. Mm -hmm. Dia maknanya dia jadi lebih senang untuk darah tu Keluar. dikeluar. Uh -huh. especially okay. waktu kritikal okay. waktu tak ada demam dan bila dia melarat uh -huh. dia akan menyebabkan organ dalaman tu berdarah berdarah juga so, okey yeah. itu antara-antaranya penyebabnya okey dan last kali kalau seorang dah pernah kena denggi ada risiko akan boleh kena lagi demam denggi saya jawab nyamuk itu tak kira siapa dah kena sekali atau dua yes. kali dia suka-suka dia je dan dia tak ada screen test kita yes. dia add tag aja. So maknanya kalau nasib kita tak baik boleh kena dua kali ataupun exactly. tiga kali. Kalau boleh tak nak kena langsung. Jadi pastikan anda semua lakukan bagaimana yang eh, kita apa dah bincangkan tadi pencegahan eh, nyamuk deng, eh, demam dengue ini. Jadi buatlah betul-betul pastikan rumah semua bersih tak ada nyamuk tak ada air takung pasang kelambu yeah. kalau kata kat kawasan yang banyak pokok yeah. tu banyak jangan, banyak jangan hutan ya ya yeah. yeah, betul jangan, jangan, jangan pandang remeh sekali kena oh pedih ya yeah? okey dan sekarang ni apa kata kita beraksi ketika kita kembali selepas ini ya yeah. Okey, dari apa yang Hani telah baca, penyakit demam denggi ini sebenarnya uh, tidak dapat disebarkan melalui sentuhan manusia, tapi ia boleh merebak pantas melalui peningkatan pembiakan nyamuk Aedes yang membawa virus denggi. Ha so pegang-pegang semua ni tak ada apa-apa kalau ya. kata mak ayah ada anak yang sakit it's okay boleh jaga boleh handle okey jadi first things first kita perlu tahu bagaimana hendak mencegah terlebih dahulu tepis kesemua nyamuk edis dari kita dan rumah kita dahulu okey um, antara tips pencegahan yang boleh kita amalkan untuk uh, kita adalah uh, kita dan orang yang tersayang so basically apa yang kita dah sebutkan tadi tu cuba buat dekat rumah okey kita cegah dahulu so doktor lagi satu nak tanya vaksin ada tak vaksin untuk Ya, uh, saya daripada Columbia Asia uh, Hospital Columbia Asia Kelang dan uh, ramai pesakit saya uh, dia pernah tanya, doktor boleh tak saya nak dapatkan vaksin uh, ke apa? So uh -huh. pada masa ni memang inconclusive lah, kita uh -huh. belum ada betul-betul vaksin uh -huh. yang kita uh -huh. untuk tu. Yeah. Okey, belum ada lagi lah. Alright. So okey, yeah. so antara cara melindungi anak daripada dijangkiti denggi, sapukan ubat pengalah nyamuk pada anggota terdedah pada gigitan nyamuk. Okey, so uh, Cik Yusri ada buat tu? Ada, ada. Ada. Memang Letak ada. letak ubat yeah. bila tak dah kena gigit. Does that help doktor? Yes. Ha, huh, betul ke? Kalau um... katalah dia dah letak virus lepas tu, I mean dia dah dia dah gigit kita. Lepas tu oh. kita sapu ubat dekat situ, but... kita, kita dulu. Ah, ha pakai kuku pangkah dulu. Oh. <laughs> ingat zaman cerita Pilam ni yep. bangkah pintu tu. okay, yeah. I think um, uh, sepatutnya prevention. Mm -hmm. So you avoid Okay, uh, macam lah, repellent. Sapu dulu, repellent Aha, dulu. Repellent. Okay. Kalau dah okay. kena gigit tu, dah bye-bye lah. Too bad. Yeah, okay? the, Alright, yeah. dah yeah. elakkan aktiviti masa nyamuk Edis aktif uh, pukul 5.30 pagi sampai 8 pagi yeah, dan yeah. juga 5.30 petang sampai 8 malam. Yes. Yeah. Oh, time tu budak-budak nak keluar main. Yang subuh tu kan kita selalu buka. Ya, buka pintu. Ya, yes, sudah masuk. Ya. Rezeki ha, masuk orang oh, kata. Time tu juga nak pergi sekolah. Yeah. Hmm. Time rezeki dia. Okey dan pakaikan anak anda baju berlengan panjang okey ya. dan seluar panjang apabila keluar daripada rumah kalau boleh yang ini saya tahu kalau boleh kita pakai baju yang cerah sebab nyamuk suka warna hitam hmm, dan biru yes. pekat warna kelabu gelap-gelap semua dia memang suka ya. okey dan kita boleh dekat sini dan pasangkan ubat lingkaran nyamuk dan juga jaring halus di tingkap dan pintu. Kalau saya ubat lingkaran nyamuk ni saya dah tak boleh dah. Sama saya <laughs> memang. So letak je pasang net aja, pasang uh, kelambu dekat uh, pintu, dekat tingkap. Uh, so that is the easiest. Ada tak apa-apa tips lagi Encik Yusri yang boleh boleh macam, nak kongsikan? Uh, wife saya dia gunakan kulit kayu manis letak di rumah. Ah, okay. Uh, dia, okay. Macam, dia, dia seolah-olah tindak sebagai ionizer di rumah dan bunga-bungaan aromaterapi itu semua. Uh -huh, uh -huh. Ha ni dia, dia tak suka benda, -benda tu. nyamuk monyeti tak suka oh, benda, benda, dia tak suka benda-benda wangi. Yeah. Ah serai, serai. Ah serai. Sebabkan yeah. ada yang calik-calik kat badan. Yes, yeah. Pakai benda itulah lah. Oke, okay. pasangkan memang, aroma yang serai-serai yep. menghalau ke nyamuk betul? Yep. Yes, lepas tu buma pun bau wangi. Yeah, betul. I mean that's what they say, right? You tanam serai mm. and all. And uh, banyak pula orang sekarang dah sedah apa dong jual yang serai dalam kantung tu, yeah. patutnya hey, boleh gantung kat mana-mana anything yang boleh halau nyamuk. Itulah. Apa lagi? Sound, bunyi. Uh, yang no, dia ada uh, app dekat dalam phone sekarang. Oh, ada. You, untuk halau nyamuk. Kononnya high frequency bunyi itu kita tak dengar. Yeah. Nyamuk ni semua je yang boleh dengar. So, dia yeah. boleh halaukan nyamuk ni semua. No, I think uh, crucial kita tahu kalau tengok uh, karakter uh -huh. nyamuk a Disney, dia uh -huh. suka kawasan yang gelap. Gelap. Okay. So, I think um satu daripada cadangan um CDC ya um mm. international tu dia kata mm -hmm. uh, kelambu yang ada uh, sos um apa tu lampu mm -hmm. ataupun uh, at least a brighter yes. environment mm -hmm. uh, so that can actually prevent sebab dia suka pergi uh, behind curtain yang yes. yang lebih kepada gelap gelap tu. dia suka landing uh, tempat gelap nyor-nyor yes, yes, lagi pula yes. kalau tempat tu terang kita boleh dah nampak nyamuk tu datang yes takkan kita nak biarkan bila time gelap tu kita tak nampak nyamuk tu sama juga dia pula Betul. suka so jangan lepak kawasan gelap-gelap okey lepak kawasan terang-terang pasang lampu mana-mana ceruk-ceruk kalau bilik anak pun make sure clearkan dulu bilik itu round dulu bilik hmm. anak tu dulu kalau hmm. nak spray apa-apa pun saya tak galakkan sebenarnya tapi kalau nak gunakan juga pastikan spray dulu sebelum anak tu masuk tidur lama dulu okey sejam sebelum okey make sure the air is clear baru hmm. anak boleh masuk okey hmm. Um ada perubahan gaya hidup Encik Yusri tak bila dah anak kena denggi teruk macam tu? Mm -hmm. Ada tak apa yang you memang okey sebelum keluar semua kena orang lain pakai samblog, awak pakai mosquito repellent. <laughs> kan? Ada tak perubahan gaya hidup yang buat? Tak ada Kutin. sebenarnya, cuma saya lebih extra alert. Mm -hmm. ha, macam yeah. saya cakap tadi, mm -hmm. extra alert. Mm -hmm. Saya saya anak-anak tu macam bila trigger je demam sikit pun anggap benda tu mm -hmm. serius sangat-sangat dah ni. Yeah. Ya. Ha, sebab kita dah lalu dan doktor pun cakap, Benda ya. tu Desa boleh kena. ulang. Ya ha, memang betul. Ah, uh, memang tak nak lalu dah benda tu. Uh -huh. Ha memang kita uh -huh. tak nak lalu dah benda tu. So ah uh, pernah tak jumpa kawan-kawan yang ada kena kes-kes ah -kes, uh, denggi juga? Ah uh, ada dan memang masa lepas kita dah kita, uh, kita dah melaluinya uh -huh. kita share sebanyak mungkin dengan kawan-kawan ya. sekeliling. Kita okay. share. Sekarang ni mungkin Cik Yusri, sebab kita dah sampai ke penghujung rancangan kan mungkin Cik Yusri boleh share macam mana orang kat luar sana yang mana ada kena denggi sekarang ni ah macam mana Cik Yusty share dengan kawan dulu dengan pengalaman orang okay. cuba cerita kat dia, kawan. Okay benda memang sangat old school mm. kelambu ni dan sekarang yang ada macam macam apa tudung salji punya kelambu yes. yeah. dia mobile benda tu boleh bawa ke mana-mana sentiasa bawa. Okey Air zam-zam, air asetonik mm -hmm. dan sebagainya mm -hmm. dan sentiasa berpesan apa salahnya merangkap exercise dan gotrow yang tiap-tiap minggu kan yeah. right, tiap-tiap minggu jadi jadi, jadi exercise betul. nak berjoging malas betul. exercise je 30 yeah. minutes 15 minutes betul itu itu amalan itu kepribadian diri juga yeah. kita tunjuk yeah. tempat yeah. bersih betul kita kalau pergi mana-mana kita nak tempat tu bersih tapi yeah. why not kat kawasan rumah kita sendiri yeah. mula betul. dengan rumah kalau malas yeah. nak pergi gotrow royong kat luar kotong royong dekat rumah sendiri dulu. Ya, betul. Ha tak ada pun haya someone dulu datang. Okey clearkan dulu senang nak maintain. Kan. Sekali go aja betul tak? Ha kalau dekat, dekat kawasan kampung tu pergi check longkang paya and all that ya. semua. Benda ni sebenarnya dah jalankan lama kempen-kempen ni. Ya. Tapi kenapa masih lagi tinggi doktor? Kenapa masih lagi tinggi? Do you know why? Why is it still high? I think um Um, awareness. Mm. Saya rasa awareness itu... Tak, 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 tak ambil endah. Tapi nak kata apa tau. Setiap manusia, dah, kita yang dekat Malaysia ni, dah tahu dah. Pernah dengar kawan seorang ke, family, seorang ke yang dah kena dengi. Sebab pura, dia punya uh, number dia dalam masa lima bulan ni, yang Desember sampai April ni, dah 38000 ribu. Yeah. Takkanlah tak ada seorang yang kita kenal. Betul lah. Mm. Yang dah pergi pun mungkin ada juga. So, masih lagi. Awareness tu sebenarnya dah ada. Tapi mereka tak pandang endah. Mungkin sebab apa demam saja kadar kematian tak tinggi-tinggi tinggi tinggi si tinggi, tinggi. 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 so i think um um it's unless you know you have gone through then dia rasa lebih sen mm. lebih senang nak tahu lebih macam mana nak jaga when you don't feel it mm -hmm. mungkin dia tak dia tak rasa yang tu penting faham uh -huh. faham so ah uh, okey macam ni uh, apa kata hari ini saya seru kepada semua ibu bapa ataupun sesiapa saja yang dekat luar sana kawan-kawan adik-adik ya. abang-abang kakak-kakak termasuk dengan Yusri, sesiapa ya. saja yang pernah mengalami tentang mengalami uh, apa demam denggi ataupun pernah dengar kita hari ini jom kita sebut-sebutkan tentang demam denggi ni tentang bahayanya denggi macam mana ya. kita nak cegah ataupun apa plan seterusnya kita boleh buat dengan keluarga kita ya. hari ini hari ini okey kita cuba lakukan sesuatu berubah Alright, ya. so apa kata doktor? Doktor ada tak tips terakhir mungkin yang nak dikongsikan dengan penonton dekat luar sana tentang denggi? No, saya um, rasa demam denggi kita tahu daripada pembawa dia moskito, uh -huh. nyamuk, ya. And then memang kita tak ada vaksin, uh -huh. tak ada ubat yang khusus uh -huh. untuk nak merawat dia. Uh -huh. Nombor satu saya rasa lebih kepada prevention dia. Okay. So prevention is the key elakkan mosquito bite. Alright. So, dengan apa cara dia? Dengan apa cara sekalipun elakkan mosquito bite, duduk dalam terang, bersihkan kawasan rumah, bawa kelambu, bawa mosquito repellent. Make sure everything is clean. Itu saja yang ani boleh cakap. Okey, terima kasih banyak-banyak doktor. Terima kasih banyak, -banyak isteri. Right. Alhamdulillah anak pun dah sihat sekarang dan moga-moga uh, perbincangan kita pada hari ini dapat memberikan uh, banyak manfaat kepada anda anak di luar sana dan juga cegahlah demam denggi. Ah, yeah. virus yeah. denggi ni kita yes. tak mahu, Edis. ni semua kita tak mahu, Okay, Alright, jumpa anda di minggu hadapan kita akan membincangkan tentang rotavirus. Assalamualaikum.